mati ketuk. Ada pelayang, pelayang puang. Berapa dah awak pelayang lagi? Eh, tak suka pelayang lagi. Pelayang puang. Nak, nak tengok kedai kalau borang puang laku kok? Nak laku. Nasi goreng pahit lepas. Nak laku dah. Dah awek pakai luar ketat, baju ketat. Nak. Ha. Tengok kedai ni lepas kalau SS. Kita berhenti kali tengah malam aku satu kata ramai orang sini. Nak. Ha, makan mi goreng. Mana ramai orang hari. Tengok sabik pelayang. Awek-awek muda umur 18 17 hok dok pas PA order. Nak. Ni tali aluh ni. Mini apa pak cik? Paksa panggil pak cik lah. Panggil abang. Mi goreng se. Kita keras lalu. Dia panggil pak cik itu. Rupanya pakaian seksi-seksi. Betul tak? Tak ada lagi? Eh, siapa ada lagi sini? Aku salah singgah. Bukan apa? Lawa-lawa muda-muda. Boleh duduk gelekek pula dengan orang yang mari makan, mari minum. Boleh gelekek pula. Kakek-kakek-kakek-kakek macam ikan kikik. Nah, oh, patutlah aku angat. Nah. Tercerobot eh. Laku penuh-penuh orang. Pakin tak buat. Nah, rupanya pelayan orang. Tapi haram. Nah, pasal apa? Bukan orang tukang mari. Tukang mari tak tahu kala. Nah, pasal tuan kedas dia gitu. Jadi, pendapatan bulanan dia tidak berkat. Tak ada keberkatan. Nah, haa.